Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in wa ba'du Sambungan kita dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji jilid yang ketujuh dalam bab masih lagi dalam bab mu'amalat Iaitulah dalam bab al kafalah dan jaminan kafalah maksudnya jaminan jadi kita telah bincang panjang dulu tentang rukun-rukun jaminan dan sebagainya sambungan kita pada kali ini iaitu lah ahkamul kafalah bin nafs hukum hakam yang berkaitan dengan jaminan diri kita nak pergi jamin orang jamin orang tu dengan diri ni bukan dengan banyak bukan jamin dengan duit jadi jamin tu ada dua sama ada kafalah tu bin nafsi satu lagi dia panggil kafalah bil mal jaminan dengan harta sebagaimana yang telah kita sedia maklum jaminan diri adalah salah satu bentuk jaminan dalam jaminan ini penjamin bertanggungjawab menghadapkan orang yang dijamin kepada orang yang menerima jaminan. Bila ada satu-satu kes kita kata tak apa saya sanggup nak bawa orang ni, saya sanggup nak jaga orang ni dan sebagainya, mana kita bertanggungjawab. Karena itulah kita jangan senang-senang. Pergi -senang. bala polis tak apa cik saya jamin. Kalau orang tu lari macam nak buat. itu kita kena bertanggungjawab. Seperti mana yang telah sedia kita maklum, yang kita sedia maklum amalan ini dibenarkan oleh syarak. Kerana amalan ini termasuk dalam pengertian dalil-dalil yang membenarkan jaminan. Kita dah bincang panjang dulu tentang dalil dia. Bahkan ia dikuatkan lagi dengan riwayat-riwayat yang diterima daripada para sahabat radhiyallahu anhum di antara riwayatnya apa cerita iaitulah riwayatkan oleh Abu Ishaq Abu Ishaq As-Saba'i daripada Harisah bin Madrab ayuh kalau baca terjemahan nama orang Arab tulis ikut Melayu jadi Madrab dengan dot Madrab Katanya saya bersolat bersama dengan Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ni sahabat. Pada suatu, pada waktu tengah hari. Setelah dia memberi salam, seorang laki-laki bangun sambil memuji-muji Allah dan kemudian berkata. Biasalah orang Arab ni kalau dia nak bercakap dia mula dengan alhamdulillah dulu. Hari ni pun cuba tuan-tuan perhati -tuan kalau di masjid-masjid di Arab ini. Nak minta derma apa? Alhamdulillah ada muqaddimah dulu lepas tu baru dia start dengan apa yang dia nak dia puji Allah dan kemudian berkata demi Allah semalam saya tidur tanpa sedikit pun rasa benci kepada sesiapa Allah dia tidur dia tak rasa benci pada orang nah, ini ini sifat yang kita kena belajar jangan duduk iri hati jangan duduk sakit hati ke orang pada waktu malam saya datang menemui seorang laki-laki Bani Hanifah. Dia sebelum ini meminta saya datang menemuinya pada waktu akhir malam yang gelap. Lalu saya sampai di rum, di masjid Bani Hanifah, iaitu masjid Abdullah bin An-Nawahah. Saya terdengar muazzinnya menyebut bahawa la ilaha illallah dan musailamah la ilaha illallah Musailamah ni adalah utusan Allah. Ah ha, berat tadi. Ajaran sesat sini ni. Orang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dia musailamah. Musailamah ni salah seorang daripada orang yang mengaku jadi nabi. Ah ha, Musailamah nama dia. Saya seperti tidak percaya apa yang saya dengar. Hai, hey, betul ke ni? Mana pula mu saya lama ni? Lalu saya menghentikan kuda saya sehingga saya benar-benar dengar penghuni masjid benar-benar dengar penghuni masjid juga turut serta menyokongnya. Ha. Huh. Lalu Abdullah b. masuk berkata, bawakan kepada saya Abdullah bin An-Nawahah. Lalu Abdullah Nawah datang dan mengaku apa yang diadakan. Mengaku. Lantas Abdullah bin Mas'ud berkata, di mana ke Al-Quran yang kau baca? Mana Quranmu? Macam mana boleh boleh Musailamah ni boleh jadi nabi pula ni? Mana Quran? Abdullah bin An-Nawah menjawab, saya gunakan Al-Quran untuk melindungi diri daripada kamu. Subhanallah. Baca Quran ni nak suruh orang tu tak mari. Abdullah masuk berkata bertaubatlah. Taubat namun dia enggan. Kemudian Abdullah masuk memerintahkan agar dia dibawa lantas dia dibawa ke pasar dan kepalanya dipancung. Murtad dalam ni. Setelah itu para sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermusyawarat tentang pengikutnya yang lain. Ada lagi pengikut dia ni, takkan seorang. Kalau ajaran sesat ni jangan main-main. Adi bin Hatim berkata, ia seperti ketua. Apa dia ketua ni? Kufur diumpama seperti ketua kerana keganjilannya dan penyimpangan penyimpangannya daripada jalan yang benar. Tuak dia naik tengah jalan gitu ya. Kufur yang mengeluarkan kepalanya dan telah dipotong. Jarir bin Abdullah dan Ash'as bin Qais pula berkata mintalah mereka bertaubat dan jika mereka bertaubat keluarga mereka akan memberi jaminan nah, nak ceritanya jaminan kafalah lalu mahu meminta mereka bertaubat lalu mereka bertaubat dan kemudian keluarga mereka menjamin mereka keluarga dia jamin bahawa orang ni tak akan buat lagi lah benda ni itu dia panggil cerita ini di bawah kafalah di bawah jaminan keluarga dia di bawah jaminan keluarga masing-masing riwayat asar ini riwayat oleh Imam Al-Bayhaqi dalam kitabul murtad oh. perkara ini juga boleh dilihat dalam firman Allah yang menceritakan kisah Nabi Ya'qub Qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawsiqam min Allah hatta tu'tuni mawsiqam min Allah la ta'tunnani bih. Ini cerita Nabi Nabi Yaqub. Aku tidak sekali-kali akan melepaskan dia, yakni Bani Yamin. Pergi bersama kamu sehingga kamu memberi kepadaku satu perjanjian yang teguh. Yaitulah bersumpah dengan nama Allah bahawa kamu akan membawanya kembali kepadaku dengan selamat dalam surah Yusuf ayat 66 kita tengok ni semua ni cerita kerana itulah para ulama mengatakan dalam cerita ada hukum ini Quran dalam cerita ada hukum dalam hukum ada cerita kadang-kadang kita tak sedar kita ada baca cerita rupanya hukum di situ itu dalil yang pertama yang menunjukkan bahawa kafalah kafalatun nafsi jaminan diri ini boleh ya, tapi kalau kita tengok ni isu balik semula kepada isu Musailamatul Kazab dia murtad selepas daripada Nabi ni dan berapa orang lagi yang murtad jadi orang nak tengok ajaran sesak ni mudah tersebar mudah tersebar hari ni tersebar dalam internet tuan-tuan boleh tengok dalam youtube iaitulah bekah-bekah pengikut Al-Arkam zaman dulu dulu kita ingat Arkam ni Abu Ya lepas tu naik kepada Bani Tamim tentera Mahdi sekarang ini lain tinggi mertabak hati-hati tuan-tuan mertabak sekarang ini dia tak panggil Abu Ya dia panggil Rasulullah Sayyidi Abu Ya rakaman jelas Rasulullah Sayyidi Abu Ya dalam rakaman tu dia kata Abu Ya ni kalau dia nak buat apa pada dunia ni boleh belaka buat jadi kata-kata ini standing dengan Allah ini kun fayakun ha, ini patut kalau adalah tempat kita ni syarikat-syarikat global ikhwan itu. ataupun nama-nama syarikat hotel ke apa RSA dia tu Rasulullah Sayyidi Abu Ya itu jangan dekat itu kumpulan serpihan arkam dulu yang sekarang ni sangat-sangat melampau dah jadi Rasulullah nak pula dah Rasulullah Sayyidi Abu ya berat tengok ni Bawa-bawa tul kazab suruh taubat, tak mau Sampai dipancung oleh Alhamdulillah Masyarakat. Bapa-bapa ni kalau suruh tau, tak tahu bapa ni. Bukan kan Dia percaya hangi ni. La ilaha illallah, ham Rasul. Daripada Mahdi dalam kepada Rasulullah Sayyidi Abu Ya ada pula dah. Kalau ada dia panggil dia tukar tak nama Arkan dia panggil Global Ikhwan. Kalau tengok syarikat ni jangan pergi. Ataupun RSA sekarang ni lagi tinggi. Rasulullah Sayyidi Abu Ya. Betul. Syarikat-syarikat macam ni, tak apalah. Nak macam ni ajaran sesak ni memang berat. Kalau tidak taubat dah dia ni cerita Allah masuk ni patut dia taubat dah tak mau dalil yang kedua jaminan diri mungkin berbentuk jaminan kepada individu yang berhutang atau jaminan kepada individu yang dijatuhkan hukuman nah, ada dua sama ada kita jamin orang berhutang orang dah muflis tak apalah saya sanggup lah dia tak lari dia akan bayar hutang awak ataupun dia ada jatuh hukuman sebelum dijatuhkan dilaksanakan hukuman kita sanggup dulu bagi jaminan terhadap individu yang berhutang Ia dibenarkan sepenuhnya Jika jaminan yang diberikan adalah untuk membawa orang yang berhutang menghadap Tidak kira sama ada pen, penjamin mengetahui jumlah hutang atau tidak nah, Jadi kalau kita kata orang ini berhutang Kata tak apalah di bawah jaminan saya ini Saya akan bawa dia Boleh Oleh itu dia tidak dituntut membayar hutang tersebut sebaliknya dia dituntut membawa orang yang dijaminnya kita tak kena bayar hutang kena bawa orang tu walau bagaimanapun syarat yang ditetapkan ini ialah harta yang dihutang oleh orang yang dijamin mestilah boleh dijamin ha, jadi harta itu sendiri boleh dijamin pula sebagaimana yang dibincangkan sebelum ini itu kes dalam bab jaminan kepada hutang bagi jaminan kepada individu yang dijatuhkan hukuman mahkamah jatuh hukum orang ni apa jadi kita tengok berapa kategori ada jika hukuman tersebut adalah hak manusia seperti kisah ataupun tuduhan zina dia panggil qazaf kedua-dua hukuman ini adalah hak manusia kerana kisah adalah ganti kepada nyawa yang dibunuh dan hukum tuduhan zina pula adalah bagi menutup malu. Jaminan ini dibenarkan kerana ia adalah jaminan untuk hak yang sah. Oleh itu ia sama seperti jaminan hutang. Ah ha, kita kena ingat dalam dalam undang-undang jenayah Islam ini insya-Allah kita akan masuk nanti dalam dalam juzuk yang ke-8. Jadi kena cepatlah sikit baru sampai sana. Kita akan belajar undang-undang jenayah. Undang-undang jenayah dia ada sebut tentang hudud. Dia ada sebut tentang qisas, itu lain. Qisas makna balah bunuh, orang bunuh orang, kita balah bunuh. Qisas. Dan dalam kitab ni menyatakan juga qazaf, orang yang tuduh orang zina maka menjadi hak tuan dia. Dia boleh gugurkan kalau dia tak nak. Tapi kalau dia nak jaga maruah diri dia, nak jaga malu dia maka dia boleh saman orang ni dan kalau tak ada saksi boleh dia kena sebat 80 watan. Kita hari ni kalau nak sebat orang cukup ramai kena sebat dia duduk main sak khabar hari-hari sak kata ha, orang ni zina kita sanggup juga ah, betul sak kata bila mungkin tengok kawan tu berzina kawan tu liwat kawan tu, apa benda yang yang terlibat masalah ni bila kamu tengok tak tengok mana kita juga telah termasuk dalam ashabul ifk yang membuat tuduhan jahat kalau tak ada bukti boleh disebat 80 watan dosa besar lan tak balulah washahadatan abadat Allah Taala kata orang yang buat tuduhan zina kepada orang tanpa saksi orang ni bukan sakat eh, kena sebat tidak di orang ni dijatuh hukuman fasik dan tidak diterima saksi dia inilah yang saya bimbang tuan-tuan para jemaah sekalian yang kita bimbang hari ini bila masyarakat diajar supaya bermain dengan tuduh menuduh hari ini pula masyarakat diajar main dengan tuduhan kafe-kafe ingat kafe ni isu kecil lah kafir ini satu jenayah yang cukup besar. Karena bila kita kata orang kafir bermakna kita telah campak orang itu dalam neraka jahanam wabisal masir khalidina fiha abada. Kan berat. Benda dah senyap, tenang, tiba-tiba ditimbul balik. Karena apa agenda di sebalik ditimbulkan isu ni selain daripada nak porak-peranda masyarakat, nak suruh masyarakat tuduh-menuduh, hidup balik. Fitnah yang sudah diam Inilah yang disebut dalam riwayat bahawa orang yang menghidup balik fitnah yang sedang tidur, orang ini cukup besar jenayah yang dia buat. Fitnah dalam masyarakat. Nah, jadi kita tengok dalam isu yang pertama, kalaulah ini hak-hak tu hak individu, maka kita boleh kafalah, boleh jamin dia. Sebab kalau lari pun orang tu boleh lepaskan contohnya. Yang kedua, jika hukuman tersebut adalah hak Allah, seperti hukuman minu arak. Ha, arak termasuk dalam undang-undang hudud. Maknanya orang minu arak tak boleh kita nak maaf. Yang kata tak apa lah, maaf je lah. Dia mabuk pun dia tak tak pukul orang. La, itu hak Allah. Tak ada siapa yang boleh maafkan dia. Mencuri, tak boleh. Orang sudah curi, kita tangkap. Tua rumah kata tak apa lah. Saya sedekah ya dia. Saya pun lama dah tak sedekahnya. Kebetulannya, zakat-zakat pun tak keluar mana. contohlah, lah. Tapi jangan buat tuduhan. Saya cukup tak selesa kalau ada pendakwah ni buat tuduhan. Bila rumah ni kena rompok, ai. Awak ni ada masalah ni, tak keluar zakat har... Jangan buat tuduhan. Allah Taala buat dua ya saja ujian pada manusia. Sama ada memang Allah Taala nak bersihkan dia, sama ada Allah Taala nak angkat darjat dia. Orang tak bersalah kena bala, Allah nak angkat darjat. Orang yang bersalah kena bala, Allah nak bersihkan dia. Itu dua kategori. Jangan kita buat spekulasi, Oh, rumah dia terkena kopek tu, bukan leh tak keluar zakat. Lah. Jangan buat tuduhan. Dua dua masalah ni berbeza. Jadi Masalah orang curi Lepas kena tangkap semua Mahkamah nak jatuh, jatuh hukum dah ni Tiba-tiba tua rumah mari Saya maaf lah cik tak apalah Tak banyak mana pun diambil Baru 10 ribu Dalam bank saya juta lagi ada Bila sampai orang curi telah ditangkap Dibawa ke mahkamah Tidak ada maaf Tidak ada maaf bagimu Potong tangan mesti berlaku Nak maaf boleh Sebelum dibawa ke mahkamah Kan cerita yang sahabat Nabi tu dia tangkap orang curi kemudian bila Nabi jatuh hukuman nak potong tangan dia kata Rasulullah janganlah saya maaf Nabi kata halah kalau kamu maaf sebelum bawa kes ni kepada aku boleh maaf jadi kes ni tak boleh lagi itu dia panggil kes jenayah di bawah undang-undang hudud jadi berzina jaminan atau zina orang zina ni tak ada kita nak maaf tak ada ayuh dia kata tak apa saya maaf lah awak zina dengan anak saya Mungkin tidak hau apa pun kita kata lah tak ada kira ini hak Allah Hak Allah tak gugur apabila telah disampaikan ke pengadilan. Maka apa jadi? Jaminan tersebut tidak sah. Ini kerana hukuman hudud adalah berlandaskan konsep mengelak dan menggugurkan. Oleh kerana ia adalah hak Allah. Kita dituntut untuk menutup kesalahan ini. Mengelakkannya serta menghalang segala perkara yang boleh membawa kepada hukuman ini. Asalnya kita sama-sama berusaha jangan buat dengan menjamin hukuman ini seolah-olah menghebohkan serta membesar besarkannya oleh itu jaminan bagi hukuman-hukuman sebegini Allah tidak dibenarkan kalau sudah diputuskan laksanakan tak ada jaminan dua perkara isu yang ketiga hukum hakkan lain berkaitan jaminan diri adalah seperti berikut tempat dan masa penyerahan orang yang dijamin kita kita janji bila dengan orang itu nak jamin bila kena ada masa jika penjamin disyaratkan supaya membawa orang yang dijamin pada waktu tertentu, awak jamin dia 10 hari bulan 1 bawa orang ni. Ah. Ha. Dia perlu membawanya pada masa yang ditetapkan. Ini jika dituntut oleh orang yang menerima jaminan, ia perlu dilakukan untuk menunaikan tanggungjawabnya hanya setelah membawa orang yang dijamin barulah tanggungjawabnya terlaksana. Ah ha, kita nak jamin orang kita tengok dulu betul ke tak dia ni kak lari kan jika penjamin gagal membawa orang yang dijamin dia akan ditahan oleh hakim atas alasan enggan menunaikan tanggungjawab mu tak bawa orang tu kamu masuk penjara nak kata apa macam hari ni yang kita duduk dengar-dengar cerita ramai orang di cas muflis hari ni sebab apa sebab pergi jamin orang dia tolong jamin orang kamu itu lari tak nak bayar hutang kita yang kena kena tahan kita tak tahil kita pun, tak tahil nak pergi umrah pun tak boleh eh, jamin orang sangat, janganlah zaman modern tak seduk pandang-pandang nak jamin orang lah nak nego cari sendiri lah, tak payah tak ada amanah oh waktu nak minta jamin, janganlah dia tak kira siapa tak dunia, Tok Guru ke, Tok Imam ke asalkan boleh jamin dia, beres yang penting dia nak jika orang yang dijamin didapati hilang dan penjamin tidak mengetahui di mana dia berada penjamin tidak diwajibkan membawanya kerana tanggungjawab ini adalah di luar kemampuannya Alhamdulillah kita pergi cari semua tempat tak jumpa maka penjamin itu tidak ditangkap sebab di, di luar kuasa takkanlah dia nak kurung kawan itu pula kalau tidak baik taklah penjara lawa lagi senang pengakuan penjamin yang mendakwa tidak mengetahui kedudukan orang yang dijamin dalam hal ini akan diterima oleh oleh khadi jika penjamin mengetahui kedudukan orang yang dijamin dia bertanggungjawab membawanya jika diyakini keselamatan dirinya dalam perjalanan adalah terjamin ha. dia diberikan tempoh masa pergi dan balik mengikut jarak perjalanan yang biasanya ditempuhi saya tahu dia ni duduk di Pahang duduk di Terengganu duduk mana jadi kita beri masa tempoh berapa hari nak pergi ambil balik semula jadi kalau zaman kita hari ni satu hari satu malam cukup dah ha, zaman dulu orang jalan kaki jika tempoh ini diberikan telah berlalu dan penjamin masih gagal membawa orang yang dijamin, dia akan ditahan sehingga dia menjelaskan hutang orang yang dijamin. Membayarlah. Ini kerana dia gagal menyerahkan orang yang sepatutnya diserahkan iaitu orang yang dijamin. Penjamin akan ditahan sehingga dirasakan orang yang hilang tadi tidak mungkin dapat dihadapkan lagi kerana telah mati, tidak diketahui kedudukannya atau berada di tempat yang dijaga dan dihalang daripada ditemui. Nah, jadi kalau kita duduk dapat pasti bawa orang ini hilang. Ataupun tak dapat kesan barulah kena lepas. Sekiranya penjamin melunaskan hutang tersebut supaya dia tidak ditahan dan kemudian orang yang menghilangkan diri tadi datang. Ai, eh, lepas bayar siap balik dia pula. Hmm, dia tahu ada SMS mari. Membalik ah bereslah hutang kamu. Apa jadi? Penjamin berhak menuntut semula bayaran yang telah dibuat jika dia masih ada ataupun gantinya jika telah digunakan ha, jadi kita kena minta balik dengan dia itulah ini kerana bayaran tersebut tidak dibuat secara sukarela ia adalah dari segi ini adalah dari segi masa masanya mengikut tempoh yang telah kita sepakati sekat mana di mana bila waktu yang kita nak dari segi tempat pula ha, bagaimana pula tempat kita nak janji di mana dia panggil makan taslim tempat kita nak nak serah kawan tu jika penjamin telah menetapkan satu tempat untuk menyerahkan orang yang dijamin tempat tersebut diterima jika ia sesuai untuk proses penyerahan bolehlah mana-mana nak ini adalah sebagai menurut syarat yang ditetapkan jika tempat yang ditetapkan tidak sesuai atau memerlukan kos tertentu ia akan dibawa ke tempat yang terdekat dengan tempat yang dijanjikan orang nak mari sekat ni ya boleh pergi. Tak apalah kita bawa sekat mana dekat. Kemudian pak panggil orang sana mari ambil. Walau bagaimanapun keizinan orang yang dijamin perlu didapati terlebih dahulu. Jika dia tidak mengizinkannya, jaminan tersebut terbatal jika tindakan tersebut diteruskan. Jadi kita minta izin dengan dengan orang yang dijamin tu. Dia nak pergi ke tidak? Hmm. Jika tiada tempat tertentu yang ditetapkan. Yang penting bawa je di mana tak tentu untuk penyerahan tempat di mana jaminan dipersetujui akan digunakan jadi kita buat di sini maka sinilah tempat kita jumpa balik ini dengan syarat tempat sebut adalah sesuai jika tidak penyerahan akan dilakukan di tempat yang terdekat dengan tempat jaminan tersebut ha, tempat jaminan tersebut ini kita tengok kepada di mana tempat yang sesuai tadi dan kalau tak, tak dapat kita ambil tempat yang paling dekat dengan dia paling dekat dengan dengan tempat yang sesuai itu yang kedua penjamin tidak lagi bertanggungjawab setelah menyerahkan orang yang dijamin di tempat yang ditetapkan kita hantar orang ini ah, ambil eh anak jaminan saya ini sudah beres sudah kita pun assalamualaikum kita pergi habislah tanggungjawab walau bagaimanapun perlu dipastikan tidak wujud sebarang halangan yang boleh menyebabkan pihak yang menerima jaminan tidak mendapat hak yang sepatutnya ini kerana penjamin telah menjalankan tanggungjawabnya jadi kita serah dah dia jangan ada masalah halangan lain pula jika penjamin menyerahkan orang yang dijamin di tempat yang dipersetujui tetapi terdapat halangan bagi penerima jaminan daripada mendapat haknya kita serah tapi tak tak dapat hak dia contohnya ada pihak lain yang menghalang proses ini ha, yang ada lagi orang kedai bel mari duduk tunggu sekawasan tu dalam hal ini tanggungjawab penjamin belum selesai kerana tujuan penyerahan belum tercapai kita nak pergi serah sini tapi ada orang duduk tunggu pula Ha, awak tangkap dia kita bagi tak. mana kita masih lagi di bawah tanggungjawab kita kerana belum tertunai lagi hak kawan tu jika penjamin menyerah orang yang dijamin bukan di tempat yang dipersetujui. Ah. Ha tepat janji kat lain dia buat kat lain dan orang yang menerima jaminan pula tidak bersetuju untuk menerimanya saya tak mahu di sini bahaya dia tidak boleh dipaksa untuk menerimanya jika ada sebab yang munasabah contohnya kerana terdapat bukti atau seseorang yang boleh membantu menerima jaminan memperolehi haknya di tempat penyerahan yang dipersetujui jika tiada sebab munasabah pemerintah akan memaksa orang yang menerima jaminan menerimanya tak ada sebab aman damai sejahtera kawasan ni tapi dia tak mau kerah kepala mesti hantar tempat itu juga maka ketika itu jami, apa ini, campur tangan pemerintah pihak polis pihak keselamatan ke apa pihak mahkamah boleh ambil tindakan bahawa kamu kena terima sebab tak ada alasan lagi jika dia masih engkar Ai, aku tak mau bagi hantar tempat yang kita janji dulu. Oh, setengah orang macam tu. Kerah kepala dia. Hailah illallah. Orang lain boleh menerima bagi pihaknya. Adik-adik dia ada mau ambil lah weh. Sesama masalah ni payah sangat. Aning. Jika pemerintah tidak dapat dihubungi, telefon ke polis tak dapat, pihaknya pihak penjamin telah melantik seorang saksi yang boleh mengesahkan penyerahan yang dilakukan dan seterusnya melepaskan segala tanggungjawabnya tujuan kita ni nak lepas tanggungjawab kita dia ya, nak terima tak nak terima itu cerita lain lah selain menyerahkan orang yang dijamin mengikut syarat-syarat yang dinyatakan tadi penjamin juga dianggap telah terlepas daripada tanggungjawab jika orang yang dijamin dengan sendiri menyerah diri ha. eh hey, tak ada kita jamin lagi dia mari dah Assalamualaikum Ay. esok kita punya tarikh kan ha, saya mari hari ni lagi ha, okay lah. bila dia mari sebuah diri penjamin selamat sekiranya penjamin enggan menyerahkan orang yang dijamin dia pula tak mau serah dia boleh dipaksa sebagaimana dibincangkan sebelum ini mana boleh muni kenapa pula sayang apa pula tak nak serah kawan itu mari sendiri mu pula buat tanggungjawab buat masalah pula kepada kepada kita jangan Proses penyerahan ini tidak cukup sekadar orang yang dijamin berada di situ tetapi dia perlu menyatakan saya serahkan diri saya bagi pihak penjamin saya. Ha, jadi dia mari dia kena kata saya serah diri dah ni. Kita pun bagi tahu kepada orang tu awak terimalah. Habis dah tanggungjawab saya lepas pada ni. Akbar Cerita jamin-jamin ni sekarang ni sebab jenayah ni orang mungkin tak ada jaminan sangat dah. Tapi masalah duit ni banyak jaminan. Yang ketiga, penjamin juga dianggap tidak lagi bertanggungjawab apabila orang yang dijamin telah meninggal dunia dan dikebumikan atau menghilangkan diri tanpa diketahui kedudukannya. Hei, mana orang tu? Mati dah. Sesalah kita ni. Ya. Nak okay, nak bawa mayat kalau okay, pergi situ. Penjamin tidak dituntut menanggung perkara yang ditanggung oleh orang yang dijamin kerana tanggungjawabnya hanyalah mengemukakan orang yang dijamin. Jangan pula tuai hutang mari. Awak jamin dulu eh. Awak kena bayar hutang setelah. Kita kata saya jamin nak bawa dia mari. Bukan saya jamin bayar hutang. Itu berbeza. Macam ni. Kita kafalah yang kita duk buat sini bila ada keluarga mati ada anak-anak dia cakap tuan-tuan yang ada hutang dengan ni pakcik saya ni, bapak saya ni semua tanggungjawab atas saya jangan dia pindah otomatik naik atas kepala awak ha, lepas pada bunyi mayat orang baru mana kita kena cakap tu tu tuan-tuan siapa-siapa yang ada hutan dengan jenazah ni dengan mayat ni boleh jumpa kami untuk kita bincang ayat tu biar betul jangan kata saya jamin saya jamin habis naik atas kepala mula lah hmm berat ni dia masalah tanggungjawab ni tak payah sangat patah ya saya jamin itu kadang-kadang bahasa kita ni kita tak belajar sangat bahasa syarak bahasa istilah syarak macam ingat tak waktu kita belajar kitabul ijarah bab sewa-sewa bab pinjam dia lain di antara sewa dengan pinjam tapi kalau orang Melayu ni kalau dia nak dia nak nak apa nak berhutang dengan orang dia kata mari pinjam duit sikit. Betul tak? Eh saya mari nak pinjam duit. Kalau nak pinjam duit kena hantar duit yang sama. Mana boleh pergi beli dengan duit orang tu. Kita berhutang tak apa duit mana-mana yang penting nilai sama. RM10, RM100, RM1000 sama ni. Tapi kalau pinjam mana kena hantar balik benda tu. Hmm. Apa jadi dengan orang ni? ha? kalau dia jamin tanggungjawab kita hanyalah mengemukakan orang yang dijamin bukan bayar hutang jika dia juga tidak perlu bertanggungjawab terhadap hak-hak yang perlu ditunaikan oleh orang yang dijamin bukan kerja kita kerja kita tarik orang ini bawa sini perkara yang keempat dalam akad jaminan diri kafalatu bin nafsi ini jika terdapat syarat yang mengatakan jika penjamin gagal mengemukakan orang yang dijamin penjamin bertanggungjawab terhadap hak yang perlu ditunaikan oleh orang yang dijamin jaminan tersebut tidak sah ha, ingat tanda baik, -baik ni kalau ada dalam syarat kita kena ingat ini para jemaah sekalian ni kalau kita beli barang ke buat akad kontrak ke apa benda kena baca perhabis apa yang kita baca kadang-kadang perangkat atas kepala kita sendiri Awak setuju? Setuju. Ha, sign. Kita tak baca apa pakai. Mana? Sini. Perak. Saya dengan ini bersetuju. Sign. Tanda tangan. Bila apa kes berlaku, mari orang kata, eh, awak setuju? Tak. Ni? Saya tak baca. Tak baca bukan tanggung. Bukan kesalahan kertas. Kesalahan kita. Banyak kes hari ini yang berlaku perbalahan di antara syarikat-syarikat insurans. Takaful ni kadang-kadang kita beli insurans dia yang panggil takaful insurans konvensional itu haram terus itu jangan beli tak kira apa nama pun telah diputuskan oleh para ulama itu haram kalau kita beli kalau dapat juga duit makan duit haram lah tu. yang kita bincang ni isu takaful takaful pun kena baca pun habis kadang-kadang takaful ini hanya di cover apabila berada atas jalan raya apa kalau kita masuk jalan kampung yang tak ada minyak tak belaga di situ dia kata ini di luar daripada kawasan dua kaki ya turun bawah eksiden di bawah daripada jalan dia boleh lepas ha, ini, ini permainan syarikat-syarikat ni kalau kita tak baca berhabis lengkap kita pasal tu ha, ni budak-budak tak ada kerja dia pernah telefon cik awak ada dah insuran dia kempen ni macam macam tak mati dah kita tapi kalau kita teliti satu-satu banyak lagi benda dia panggil klaus benda sekatan-sekatan yang dia buat tu kita tak baca berhabis kita duduk dengan dia kempen bakal jadi selalu jangan Allah tengok ni dalam ni kita kena ingat kalaulah dia kata dalam akad jaminan diri itu ada jaminan uj, jaminan duit maka tidak sah ini adalah berdasarkan pendapat yang paling sahih al-asah ini kerana syarat yang dinyatakan ini bercanggah dengan kandungan akad kafalatun nafsi jaminan diri jaminan diri hanya bawa orang itu saja tanggungjawab lain bukan kerja kita dalam kandungan akad jaminan diri Penjamin tidak perlu menanggung tuntutan harta kerana ia bukan akad jaminan terhadap harta. Ha, jadi siap benda itu kita kena ingat dah, kita kena duduk di atas landasan, kita buat satu benda mengikut akad, ikut kontrak yang kita buat. Luar kontrak, biarkan. Jangan duduk campur. Ini bukan kerja kita. Yang kelima, perjak penjamin tidak bertanggungjawab mengemukakan orang yang dijamin jika pihak yang menerima jaminan menggugurkan tanggungjawab tersebut kita penjamin tiba-tiba tuan dia kata tak apalah cik saya kesian dengan awak lah nampak awak letih duk mikir tak lalu makan duk fikir kau nak jang. lepas ya gugur lah dia mari tak? mari kalau dia tak mari tak? nak macam mana maka kita boleh tidur malam kerana hak tersebut telah gugur daripada kita Alhamdulillah ini kerana Tanggungjawab yang perlu dilaksanakan oleh penjamin adalah demi kepentingan pihak yang menerima jaminan. Kita dia jamin ni nak jaga hak dia. Apabila pihak yang menerima jaminan sendiri menggugurkan haknya, penjamin tidak lagi bertanggungjawab. Alhamdulillah. Selesai kita daripada masalah cerita jaminan. Mengambil sendirilah. Kamu tanggungjawab sendiri. Yang keenam, menurut pendapat yang asah pendapat yang sahih ini semua ni asal-asal dalam mazhab syafi'i tu persetujuan orang yang dijamin dalam jaminan diri diperlukan kerana dalam akad ini penjamin tidak perlu bayar sebarang ganti rugi jika gagal melakukan tanggungjawabnya tak payah bayar cuma kena bawa orang tu oleh itu tujuan jaminan ini hanyalah untuk mengemukakan orang yang dijamin Sedangkan orang yang dijamin tidak akan hadir bersama penjamin jika dia tidak bersetuju dengan jaminannya. Ha jadi kita setuju dulu. Menurut pendapat yang asah yang sahih. Persetujuan pihak yang menerima jaminan tidak diperlukan kerana jaminan ini merupakan cagaran untuknya. Oleh itu ia dibenarkan walaupun tanpa persetujuan sama seperti saksi begitu juga. Jaminan adalah tak menanggung tanggungjawab tanpa sebarang bayaran. Oleh itu persetujuan pihak yang menerima jaminan tidak diperlukan. Jadi tapi penjamin ini kena setuju lah. Penerima jaminan tak apa dia tak setuju pun. Cuma kalau dia gugurkan kita gugur. Itu kelebihannya. Dia tak setuju tak ada masalah. Tapi kalau kita gugurkan maka gugurlah hak dia. Tamatlah perbincangan kita dalam bab kafalatun nafsi jaminan dengan diri. Kita berpindah pula kepada jaminan dengan hutang. Jaminan harta macam mana pula? Dia panggil ahkamul kafalah bil mal, hukum jaminan dengan harta. Jaminan hutang. Atau ad-daman. Hutang al-mal, harta, al-mal tu lebih pada harta. Bila harta di sini Biasanya hutang lah yang jadi masalah kita Ataupun Adzaman Adzaman ni berlaku bila Apabila seorang memikul Tanggungjawab untuk melunaskan Hutang orang lain Jika orang tersebut gagal melunaskan hutangnya nah, ingat. Kalau dia tak bayar Saya jamin Sedap kau kalau itu butai Nak jamin juga boleh Kita kena kata Dia buta berapa? 100 ribu kalau dia tak bayar, saya hanya jamin setakat 5% saja. Boleh ya, ribu yang kita bayar. Tak banyak sangat. Tapi kalau senyap gitu, ha, 100 ribu, berat kita nak cari. Ia adalah salah satu daripada dua jenis jaminan seperti yang dinyatakan sebelum ini. Sebagaimana yang telah kita sedia maklum, jaminan ini dibenarkan oleh syarak berdasarkan dalil-dalil yang kami nyatakan ketika membincangkan tentang kesahihannya menurut syarak bahkan jaminan hutang ini berada di, di, kedudukan teratas para ulama Islam pada penghujung pada sepanjang zaman secara ijma' Allah ijma' ni maknanya setuju belaka menerima kesahihan amalan ini tidak ada orang pertikai tentang amalan ini sehingga kini anda telah memahami lafaz yang digunakan dalam akad jaminan hutang Anda juga telah mengetahui rukun serta syarat-syarat yang perlu dipatuhi Di sini kami akan bentangkan pula beberapa hukum berkenaan dengan jaminan hutang oh, Jaminan hutang ini berapa rukun pula ada Kita cuba lihat setakat mana masa yang diizinkan Yang pertama Tuntutan ke atas penjamin dan pihak yang dijamin Apa dia tuntutan? Apabila seseorang memberi jaminan terhadap hutang yang perlu ditun, ditunaikan oleh seorang Pemiutang berhak menuntut penjamin melunaskannya Bila kita sanggup kita kena tuntas Walau bagaimanapun Ini tidak bermakna penghutang yang dijamin tidak lagi bertanggungjawab melunaskan hutangnya Jangan salah faham Saya relax dah Sebab hutang saya ada orang jamin nak bayar Lah Mula kena bayar Cuma orang penjamin tu Kalau awak belot kalau awak tak mau bayar enggan engkar barulah tanggungjawab kita bukan bukan mana ada orang jamin enggak pakai sesah lalu nah ini kerana pada dasarnya penghutang masih bertanggungjawab melunaskan hutang tersebut cuma tanggungjawab tersebut kini dikongsi bersama penjaminnya oleh kerana jaminan hanya merupakan cagaran kepada hutang sama seperti gadaian dan bon boleh dia bond ha? Bond ni Bahasa orang putih bond Bond ni Iaitulah satu projek Besar Pihak kerajaan ke apa benda nak buat jalan raya Jalan raya ni banyak juta Duit tak ada macam mana nak ambil duit daripada awak ni Maka dia keluarkan bond Satu surat jaminan Bahawa saya akan bayar balik kepada awak 10 tahun lagi Dengan keuntungan 2, 3, 4% setahun Itu dipanggil bond Bond Maka bond ni Tidak halal Sebab dia berasaskan kepada riba Satu lagi dia panggil sukuk kena dengar lah bila belajar ekonomi Islam ni dia ada bond, ada sukuk sukuk lain sukuk ini lebih kepada sistem mudarabah maknanya pihak kerajaan akan keluar undang-undang akan keluar satu wasiqah dalam bentuk benda sudah ada ni bendanya nak buat dan kita berhutang dengan bentuk mudarabah dapat untung, boleh keuntungan nah, jadi sukuk ni katanya ada panel syariah yang mengawal ada pembon, tak lah. Tidak ada panel syariah dan dia berasaskan kepada riba. Ini betul Hutang ini tidak akan digugurkan daripada tanggungjawab penghutang kerana cagaran tersebut. Hmm. Tak tahu dia guna bon man. Tapi kalau bon dalam peraturan sekarang ini tidak tidak boleh dipakai. Oleh itu dalam kita. Dia kata ni, wasiqah. Wasiqah ni, kalau bun, bahasa Arab panggil sanat. Ha. Oleh itu, jika disyaratkan dalam akad jaminan bahawa orang yang dijamin akan digugurkan daripada tanggungjawab membayar hutang, jaminan tersebut tak sah. Kita buat penjamin, bayar hutang, tiba-tiba dalam surat tu kata tak payah jamin. Tak, tak sah. Jamin buat apa? macam isu pertama tadi. Kita hanya jamin bawa diri. Tiba-tiba dalam surat tu kata jamin bayar hutang sekali. tak nah, tidak sah. Ini kerana jaminan adalah cagaran kepada hutang dan syarat ini bercanggah dengan fungsi ini. Cagaran berfungsi dengan menggabungkan tanggungjawab penghutang dengan tanggungjawab penjamin dan bukan dengan cara menggugurkan tanggungjawab tadi, maka dikira tidak sah. Perkara ini telah dinyatakan oleh hadis Abu Qatadah radhiyallahu anhu yang menjamin hutang dua dinar. Jadi sehari kemudian Rasulullah bertanya, bagaimana dengan dinar dua dinar itu? Jawab Abu Qatadah, dia telah meninggal dunia semalam. Saya jamin tapi orang itu mati. Kemudian keesokannya baginda bertanya lagi Abu Qatadah, bagaimana saya telah meluna, Abu kata dah kata saya telah melunaskannya baginda bersabda sekarang barulah sejuk kulitnya pelik dia punya terjemahan dia ni cerita dia nya orang ni mati ada hutang maka nabi tak nak salat tak nak semayang orang ni Abu kata dah kata tak apa Rasulullah saya sanggup dua dina yang hutang dia berapa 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 ringgit dua dina tak banyak sangat lah Saya sanggup Esok Nabi jumpa abu-abu tadi Tanya eh Membayar ada hutang Ya Rasulullah bil ams Semalam baru matikan Takkan nak bayar dah Tak sempat nak bayar Bila jumpa pula Abu-abu kata Naam Saya dah bayar Nabi kata Al-ana baradat jil, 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 jil datuhu Sekarang Barulah sejuk kulit dia Kulit orang dalam kubur tu sejuk sekarang ni Bila hutang dia sudah bayar Yang Berat ni hadis ni Hadis ni Diwayat Imam Ahmad Jadi kalau kita Sekarang barulah sejuk kulitnya Jadi sabda baginda SAW ini menunjukkan bahawa Hutang tersebut tidak digugurkan daripada tanggungjawab penghutang Dan tidak berpindah daripadanya dengan hanya mendapat jaminan Lah walaupun dia jamin tapi tuan dia dalam kubur masih lagi menunggu selagi tak bayar mana hutang dia tergantung lagi jadi kalau kita jamin siapa-siapa kena bayar cepat hutang keluarga kita waris-waris kita yang mati yang ada hutang tu tolong cepat anak-anak dia jual lah harta pusaka jangan duduk tunggu eh. saya sayang nak jual harta ni kita kena pergi cari tanah dulu pergi cari duit dulu kita bayar berapa tahun pokok munduk menangguh duduk panah lagi kulit dalam kubur wallahi azbillah jika tidak sudah tentulah kulit akan menjadi sebaik sejuk sebaik saja mendapat jaminan oleh kerana tanggungjawab penghutang untuk melunaskan hutang tidak digugurkan pemiutang berhak menuntut hutang tersebut daripada penghutang jadi selagi orang itu tak bayar boleh lagi kita minta dengan orang yang berhutang dia juga berhak menuntutnya daripada penjamin kerana penjamin memikul tanggungjawab yang sama jika kedua-dua mereka iaitulah penjamin dan penghutang ada dan mereka mempunyai harta pemiutang berhak menuntut hutangnya daripada mana-mana pihak yang dikendaki dua-dua ada tak salah satu ini kerana pada asalnya penghutang bertanggungjawab membayar hutang tersebut dan penjamin pula sebagaimana sebenarnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang menjamin itu adalah orang yang membayar orang yang menjamin adalah orang yang membayar Az-za'imu gharim Az-za'imu gharim itu lafaz hadisnya az oleh itu dia perlu membayar dan akan dituntut supaya membayar hutang tersebut jika penghutang gagal melunaskannya. jadi mu oleh kerana mu jamin dulu nak bayar hutang bayarlah sekarang nah, jadi kita akan sambung lagi hu, dalam bab hutang tanggungjawab bayar hutang ni dalam siri yang akan datang insyaallah Allah, Allah. subhanakallahumma hamdika Asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sabi'i ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.